Yusof, saya nak tanya, kenapa kalau you lahir dekat negara Kristian, you Kristian, and then you lahir kat negara Islam, you Islam, kenapa orang bukan Islam memang masuk neraka? Okay, faham? Soalan ni, Bro, soalan ni kepala aku dah lama dah, bro. Sorry. I really want to know. Kenapa? Why is it? I ingat lagi masa kat sekolah dulu, Ustazah I selalu cakap orang kafir semua masuk neraka. actually But what if orang kafir tu baik? orang kafir yang sampai seru je masuk neraka. But what if diorang dapat hidayah macam I pada masa yang tertentu, and dia terima hidayah tu? Maksudnya dia kafir dah lah sebab dia terima kan? Okay. Alright, so kafir yang masuk neraka ni, if I'm not mistaken, is kafir yang sampai seru tapi menolak. Sampai seru, maksud kalau Malaysia ni almost tak ada alasan lah. Sebab boleh katakan memang dengar azan, memang aware tentang message of Islam tu, memang almost Malaysian semua aware. Kecuali kalau di dalam kampungan yang mana Tapi, yang orang Islam. kalau you lahir dekat Jerusalem, your parents are both Jewish, what religion do you think you would be? Jewish lah. So, Tak, persoalan ni apa sekarang? Persoalan ni kenapa kafir? Kenapa kafir masuk why, neraka? kenapa, the one thing I've always tried to understand pasal Islam, because Allah is a very, based on my Merciful. understanding of the Quran, He's very understanding, very forgiving. Tapi kenapa orang bukan Islam semua masuk neraka? Okay. Ambil kau. Soalan ni saya tak susah, but I just want to answer dalam Sorry ya, aku memang curious. Yeah. Dan bila curious aku banyak curiosity, soalan. sebab Allah SWT dalam Quran pun suruh kita. Kalau untuk seek for audience knowledge. sini yang marah, I tak tahu semua benda. Then tak, jangan risau, jangan baca komen. Cukup komen. Tak, dia macam ni. I will try to jawab dan safe answer as possible lah, supaya kita tak ada misunderstanding di antara viewer dan juga obviously untuk you lah. Is first point yang kita kena terima, yang kita kena tanam gila-gila dalam otak kita adalah apa tau? First kali, apa pun berlaku dalam dunia ni, kita adalah hamba Allah SWT. So meaning, hamba ni bahasa lembut dia lah. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok zaman dulu, perkataan hamba ni dimaksudkan dengan, kalau kita try untuk describe the meaning of hamba ni, salah satu orang yang tak ada langsung say dalam apa-apa. So katakan you creator, you create something and you can do anything you want. So that is the first point yang kita kena terima. Maksudnya kalau Allah SWT nak masukkan orang kafir dalam neraka, dan Allah SWT nak masukkan orang Islam dalam syurga, kita tak ada say pun. And kalau Allah SWT tentukan kehidupan daripada mula lahir sampai mati, memang dia memang dalam kekafiran, dan so dia akan masuk neraka. So kita still tak ada say. Just tu adalah perkara basic kita kena terima dulu. So itu clear kan? Kita tak ada say pun. Nak cakap kenapa orang tu mati kafir, tak kesian dan sebagainya, kita memang tak ada say. But still kita punya duty as a Muslim itu sendiri, sebab kita bukan creator, kita makhluk yang di-create kan. So kalau orang tu kafir tapi dia tak sampai seru, katakan dia macam dekat island pelik-pelik, macam dekat area Papua punya island kecil-kecil yang lagi macam tak, yang apa, tak advance, tak ada bahasa dan sebagainya ni, usually mungkin tak sampai seru lah. So diorang masuk syurga lah. Tak silap aku, dia bukan syurga tau. Dia macam, aku tak apa pasti, so tak cakap, tapi dia tak masuk neraka, tak silap, sebab dia tak sampai seru. Interesting. So tapi funnily enough, saya ada dengar island pelik-pelik ni banyak tau sebenarnya pendeta datang untuk dakwah. Pendeta ni pendakwah orang Kristian. Tahu? Tahu kan? Tahu. So itu antara benda interesting lah. Bahkan kita dengar sama-sama mati semua tu kan. You kan research nak pergi India kan? Sentinel Island sama tu. So diorang ni memang buat usaha ni, boleh kata lebih dahsyat orang Islam lah, untuk cari orang masuk ke agama diorang. So put that aside, orang kafir, kenapa dia masuk? Sebab Allah SWT choose untuk masukkan dia. Sebab dia tak, sebab kita hamba. Itu yang pertama lah. Itu macam tak berapa, Yeah, that doesn't answer the dia question. doesn't answer the question 100% lah. Actually itu sebenarnya answer tau, kalau you fikir betul-betul. Sebab bila sampai seru,
Okay, yang tak sampai seru tu dah jelas kan. Yang tak sampai seru ni memang confirm masuk. Dikatakan sampai seru. Orang Islam kat Malaysia, orang kafir kat Malaysia contoh. Orang kafir kat Malaysia contoh, bila sampai seru, dia ada decision to make. Untuk accept ataupun tak accept, betul. Kita kirakan seru ni hidayah. Tak, seru ni, seru bukan hidayah maksudnya. Oh, aku ingat hidayah. Seru ni maksudnya dia dibagi tahu. Okay. Contoh kan, jumpa siapa-siapa kat tepi jalan, bro, kau agama apa? Agama X. Sebenarnya agama Islam ada agama yang benar, ucaplah la ilaha illallah dan kamu akan terselamat daripada api neraka. Tu dah kira seru lah. Tak nak ciao. So orang yang tak pernah diingati dipesan macam tu kira tak sampai seru lah. Sebab Allah SWT bagi tahu dalam Al-Quran, setiap kaum dalam dunia ni telah dihantar Nabi. Sebelum Nabi Muhammad SAW, setiap kaum dalam dunia ni dihantar Nabi. Dan Nabi-Nabi yang dihantar dalam bahasa-bahasa mereka. So maksudnya Allah SWT takkan hantar Nabi ke satu kaum tu yang mana Nabi tu cakap bahasa lain. Tak. Ni Nabi yang sebelum-sebelum ni lah. Sebelum Nabi last, iaitu Nabi Muhammad SAW. So dia last dan penutup untuk semua orang. Sebab tu lepas Nabi Muhammad SAW ni, semua orang buat dakwah. Maksudnya ni pun macam dakwah kita cerita pasal Islam. So kita buat dakwah, orang Razak buat dakwah, Abdul ke tepi jalan buat dakwah. So semua orang buat dakwah. Jadi dah tak ada Nabi. Tapi sebelum ni yang buat dakwah hanya Nabi saja. So almost semua orang sampai seru. Daripada dulu sampai sekarang. So yang tak sampai seru ni memang sangat-sangat sikit lah. Tapi apa jadi dengan diorang, siapa yang tahu guys boleh komen 100%, 100% pula. Boleh komen kalau korang 100% tahu jawapan dia. But yang untuk sampai seru but choose to not accept, itulah jawapan dia. Sebab dia choose not to accept. Yeah, choose to not accept, I faham. But to me, choose to not accept is still a very yes and no for me. Yang hidayah tu, kalau dia dapat dapat hidayah and then yang itu dipilih untuk masuk lah maksudnya. Hidayah dipilih untuk masuk Yeah. Oh really? Yeah. Allah SWT pilih. Sebab tu dalam Quran Allah sebut, ada satu kisah kisah Nabi Muhammad SAW dengan ayah saudara yang dia paling sayang sangat. And yang membesarkan dia selepas atuk dia meninggal, dia dibesarkan oleh ayah saudara dia. Sebab dia kan anak dan piatu Nabi Muhammad SAW. So bila dia nak meninggal, dia membesar. Bayangkan orang kafir kat Quraisy, dekat Arab ni semua memang serang Nabi SAW kan. Serang, tak terima dakwah, lepas tu try untuk perang. And the person yang memang backup gila-gila Nabi SAW adalah pak saudara dia. Yang mana pak saudara ni tak terima Islam pun. But they just backup lah, sebab dia betul sayang. So bila ayah saudara Nabi SAW nak meninggal, Nabi SAW menangis, minta tolonglah mengucap syahadah. Syahadu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terima agama ni. Lepas tu ni mafhum apa yang pakcik dia cakap on deathbed. Dia cakap, kalaulah bukan disebabkan aku ni malu ataupun risau apa yang orang-orang keliling aku akan cakap kalau aku terima agama Muhammad, dah lama dah aku masuk. And so dia mati dan keadaan dia tak terima. So Nabi Muhammad SAW sangat-sangat sedih sebab dia prophet. Usually kalau kita ingat, prophet ni mesti gempak, hebat. So apa saja dia cakap dekat siapa-siapa akan menusuk hati dan orang tu akan masuk Islam. Usually apa kita faham lah. Allah SWT turunkan ayat Quran that time. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya kamu takkan dapat bagi hidayah. Allah SWT cakap straight ke Nabi Muhammad SAW. Walakinnallaha yahdi man yasha. Akan tetapi sesungguhnya Allah SWT lah yang bagi hidayah. So dia nak ajar something ke Nabi. Sebab kadang-kadang kita ni, contoh atas muka bumi ni, contoh tadi you datang sini, you cerita ada problem kan, awal-awal tadi. Problem besar kan contoh. And semua orang ada problem pun. Yang membuatkan problem tu affect kita gila-gila sebab apa, Dola? Sebab aku rasa, sebab kau nak artis ni, aku bazir masa aku. Tak. Sebab you rasa you ada power untuk control the situation. Kau deep lah bro. Love that. Tu yang pertama sekali lah. Yeah. Sebab tu kita rasa kita affected. Sebab kita rasa macam kita yang in control. So bila benda ni jadi, kita rasa kita boleh take control of the situation dan selesaikan dan sebagainya. Walhal yang mendatangkan masalah, yang menghilangkan masalah bukan kita. Kita adalah macam miniature di dalam tu, yang macam dalam drama yang just play kita punya role di dalam tu. So just to clarify apa yang kita cakap tadi. So you're telling me
kalau I dilahirkan di negara yang Kristian, my parents Christian, that means memang I am destined to be untuk neraka. Kalau you destined untuk tak dapat hidayah. Right. Tapi kalau, but what if parents dia strict, dia tak diberi peluang untuk really expand, tengok what's out there, then apa jadi kepada mereka? Bro, I dah research benda ni, I don't find a solid answer. Simple je. Okay. Kalau parents dia strict dan dia tak diberi peluang to expand out there, Allah SWT dah tulis lah semua sama ada kita ni akan dapat seru ke tak dapat seru. Itu yang pertama sekali kan. Kalau parents strict dan sebagainya ni bukan alasan pun. Itulah. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok zaman Nabi SAW dan zaman sahabat-sahabat time tu, lagi intense. Certain sahabat-sahabat ni semua, ada yang berperang dengan abang sendiri, ada yang berperang dengan ayah sendiri untuk hidayah ni. So maksudnya hidayah ni memang Allah SWT pilih untuk bagi. Sebab kita tak tahu you pernah dengar ke tak. Mungkin ada viewer kita punya viewer mungkin dah pernah dengar, ada cakap macam kan best kalau hidup zaman Nabi SAW. Sebab kita dapat jumpa dan sebagainya. Itu adalah permintaan yang paling bahaya sebenarnya. Sebab kita tak akan tahu situasi kita kalau kita hidup zaman tu. Adakah kita akan jadi the person yang nampak hidayah tu depan mata and choose not to accept, ataupun kita akan jadi the ones that fight with our fathers, our grandfathers, our brothers, just sebab kita nak ikut seru ni. Dan di mana zaman tu semua orang akan rasa seruan tu gila. So macam mana kita nak cakap kita ready and kita nak ada hidup zaman tu? And at the same time juga, Yeah, but Allah is all forgiving, all understanding. Why would Allah punish Allah's own children when Allah created them like that? sebab Allah SWT punya. Interesting. Actually kan, Tak you faham saya tak pun maksud? faham tak nak cakap I'm just satu curious. example. Actually saya pun pernah persoalkan benda ni, macam bukan persoalan, lebih kepada terfikir macam kenapa? Kenapa? Sebagai contoh yang kita, kalau kita nak keluar sikit pada agama pun, contoh macam kenapa macam Razak ni successful dalam hidup dia dan member sebelah dia memang tak successful dalam hidup dia. Walhal kalau kita argue dua-dua ni work rate sama je, dua-dua hardworking. Kan? Alah, mungkin Mamat ni laki lah sikit. Tapi at the same time, Allah SWT dah pilih dah untuk dia dapat kejayaan, untuk orang ni tak dapat kejayaan. Itu kita fikir duniawi. Kalau kita nak berfikir agama, Allah SWT dah pilih dia untuk dapat hidayah dan orang ni untuk tak dapat hidayah. And kalau kita nak argue lagi, kenapa pula dia yang dapat? At the end, kalau kita pusing, selidik, at the end of the day, Allah SWT boleh cakap, kalau kita Allah SWT dapat cakap lebih kurang, akan cakap lebih kurang macam kita dah tak dapat, kita as a human ni kita tak dapat nak argue. Sebab apa? Sebab at the end of the day, kita ni Allah SWT punya, and Allah SWT boleh buat apa je dia nak dengan apa yang dengan dia punya. Faham tak? I don't think this question is answered. You know what? Untuk mereka yang tengok podcast ni, maybe korang boleh komen kat bawah. Maybe korang boleh kongsikan jawapan yang lebih tepat. Untuk kita dua faham, because I still tak dapat jawapan ni. Tapi ini related kepada soalan kedua I. Lepas ni kita akan cakap balik pasal kita punya kelas and all this stuff. Tapi I terlalu banyak soalan. Tak, kalau nak main sampai habis pun best juga. Nak pusing kat sini sampai habis pun. Kan, sorry bro. Kalau aku nak tanya dia, aku dah prepare. Tanya bro, tak ada masalah. Assalamualaikum guys. So kalau korang pun nak belajar buat money online, semua menggunakan social media saja, macam student aku ni, kau tengok dia boleh buat 1,500 aja dengan satu video pertama je. Dia belajar straight daripada aku. Ataupun macam Syamim ni, dia buat apa? Dia buat almost RM1,000 menggunakan TikTok Shop saja. Ataupun kalau korang nak buat menggunakan live ni boleh. One of aku punya student ni nampak almost RM500 menggunakan TikTok Shop live. So kalau korang nak belajar, klik link kat bawah, join Audis University. Sekarang kita open hanya RM90 saja sebulan. Kalau korang tak nak kita naikkan harga, join sekarang.